Alright. Aku. Hello. Where are we now? T-Rex. Aku nak panggil T-Rex juga. Don't care. Sebab tempat ni pun besar macam T-Rex. Nak sambut apa nama New Happy New Year, tapi kena tiket lah pula dan tiket tu dah habis. Tak apalah. Tengok je lah apa yang jadi. Maybe boleh makan croffle buttery. Tak tahu lah aku craving. You know something kalau aku craving kan? Tengok aku dah membebel aku merah. Kalau aku craving benda-benda pelik ni kan layan kan aja. Mungkin your body is deficient in that particular nutrient. Just give it. So in this case mungkin aku kekurangan butter. Kekurangan butter. Dulu pernah datang last year tapi dia aduh tak siap. Ada ubat nyamuk ke atas ni. Ada. Okay. Oh, tengok. Tidak. Siapa nak ada anybody know the story? No. Kau main datang je kan. Ah, tengoklah rakyat Malaysia. Ini adalah jam-jam yang terakhir untuk tahun 2023. Saja kan nak cakap benda yang dramatik. Wah, bersih lah. Tapi rakyat Malaysia. Kau tengok. Bersih kejap eh. Eh, jahatnya aku tu rakyat Malaysia. Habis aku rakyat apa kan? Nampak orang. Tak nampak kedai. Itulah. Kedai dia kan, if you notice kan, tinggi. Dia punya tu. That's actually nampak ke macam luas dan tak nampak nama kedai. Tak tahu. Tak je. We don't even know how many floors benda ni. Berapa lantai pak? Ah, tengok aku cakap lantai dah sekarang. Tak bagi tingkat. Eh, where's my phone? Oh, aku charging tadi. Baru teringat phone. Tadi kan makan sembui. Sembui tu ni lah. Aku rasa resepi dia lain lah. Dia macam sembui yang tak ada pedas, penuh gula. Masih tinggi. Searching. Dah rendah. Tapi tinggi lah tadi. Tengok, masa makan. Tinggi lah. Sebab sanggup itu. Penat lah jalan. Tapi tak jadi. At least I know I'm not getting cooked from the inside kalau macam ni. Oh, ke sebab makan magnesium dia turun macam ni? Maybe. Magnesium kan increase insulin sensitivity. Jangan hiraukan aku bentuk APX macam ni. Kau ni mati je pemandangan dalam T-Rex ni. Nak naik bawah, nak pergi atas kat mana pun tak tahu. We need the map sebenarnya. Ada. Tapi nak tengok yang dalam. Mari kita jalan sampai ke hujung. I want to see the park. Nak cari park tu. Oh. Kita ni dah atas kan, kita naik tadi. So, aren't we dekat atas? Lihat. Hey, bang. Dia dah masih besar sangat dah tak tahu nak pergi mana. Jalan je. Oh, ni basement. So, apa lah? Jumpa tangga naik lagi. Mungkin sebab ni kok orang tak nak mati. Banyak benda untuk di enjoy dan dicuba. Enjoy pasal Melayu apa? Untuk diraih. Bukan raih. Dinikmati. Untuk dinikmati. Untuk dicuba. Yes. Ada kedai Jepun tu. Seibu. Tapi itu kedai kalau kau kaya gila boleh lah. Nampak luas gila kan?
Jangan. Okay. Lead the way to the park. Tapi kita nak pergi park. Nanti kita makan malam kat sini kan? Mana nak bapak bergaya sikit? Okay. So kita kat makan sekarang? So naik. Naik langga. Barrels. Bajet mahal. Padahal kan kita kat Bosnia je. Oh, jahatnya aku. Okay, ni murid jahat. Bajet mahal hilang dekat kerja kat Bosnia. Tapi betul lah kan? That's the truth. Bukannya aku buat cerita mana ada kan? Wah, kenapa aku rasa aku tak mampu pun? Raya mesti sangat raya, okay? Yang kita dah sibuk nak pergi Indon. Luar nak datang di sini. Tak, dia akan pasang jahat yang saya tak nak sangat ada ni. Macam ada. Sekali asal tak pelas. Sebab semua ni, kau ada kan duit. Dia bukannya bagi kau knowledge and enrichment tau apa pun. Haa. Hancur je kau dah makan. Hancur je kau dah makan. Sampai settle barusan. Tidak ada. Banyak kena berdua rakyat ni. Oh, apa ni? Cinta cincong. Oh. Eh, macam mana nampak kedai ni dekat Beijing? Itu macam Pringles ikan. Ada patung kat kedai dia? Ada patung. Depan. Okay, jadi tingkat yang naik tadi tu adalah semua kena makan. Dia masih ada lah mall sekarang, bawah sekali makan. Ah, dia kat kamera. Dia ada. So dia ada si Jin. Aku nak masih dia nak tengok. Naik ni semakin rasa tak mampu. Okay, jom. Mai dia dah 3 jam 4 jam ni tahu dia dah habis. Itu luar ke? Mana dah mana? Jom je lah. We should jumpa Atrium yang ada peta dia ni. Oh, tengah mana jalan? Toilet. Mesti ni? Ah, macam mana sebut tu? Macam sebut tu? Kadang-kadang ada video orang ngejik-ngejik tu kan? Kan lawa. Kau kena cakap bunyi macam sampai orang benci. Then it's right. Betul lah. Kan lawa. Betul. Kan lawa. Selagi orang tak benci, bila dengar kau tu, maksudnya tu tak betul. Kena orang benci, but then it's correct. Gila kau ni semua barang mahal kot. Alah, kita tak ada tiket. Apa dia cakap? Kita tengok. Countdown party, countdown party. Re-entry only. Macam mana nak re-entry kalau aku tak pernah masuk in the first place? Kau sempat lagi balik nak print.
Alah. Ada ke sponsor tu. Apa tu? Sponsor. Siapa siapa? Tak tahu. Oh, Salomon. Sekejap, mungkin kita boleh enjoy dia punya ni daripada garden dia. Garden, oh. Garden, public garden. Oh, kawasan. Okay, go. Sini. Kau tengok, ini menunjukkan kita orang miskin. Kata kita dah masuk. Go. Kau aku siang miskin. Semua miskin. Semua miskin. Ooh, nak RM10,000. Sikit. Bolehlah patang kat sini. I wonder berapa gaji dia. Sekali RM5,000. Wah, tak kerja lah. Okay. Apa, stop thinking tanam siap apa, sawi ni. Apa, miskin sangat sampai kena keluar? Kita? Okay. Lepas tu? Jom. Lantai 3. Ni gen? Ini jalan raya lah. Ah, right. I think valet parking tu. Bukan valet. Valet. Ah, Saint Laurent. Memanglah. Your apek gen is too strong for all of this. At least kan, walaupun aku tak mampu, I know how to pronounce it. Sedih tak? Tak mampu beli, tapi mampu pronounce it. Ooh. Kita tak ada satu gambar yang pertama di dalam. Try. 3, 2, 1. Tak sempat nak ni. Kita pergi nombor berapa? Tiga. Okay. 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 Sun Jerry. Ni ke? Satu lagi. Si kat sepak. Ya, entah. Ah. Buruk-buruk ni dia tu. Kira-kira. Sikit lagi tak boleh buat. Tu sikit je tak boleh balik kan. So, panggil Grab. Okay. Hi. naik tangga. Kau nak gila nak pergi mana? Sebab tu dipaksa. Dia dah tahu dah. Ni semua bodoh ni tak tahu. Let's interfere. Boleh je. Oh.
Ni lah T-Rex. Bayangkan kalau pagi. Tapi tak apalah, malam pun boleh je lah. Itulah. Pagi sepanas. Ooh, me and my dramatic photography skill. Yup. Eh, lupa nak tunjuk. Nah. Ah, mana? Kan tak nampak pula tinggi-tinggi tu. Ini pun sebenarnya tinggi juga walaupun bukan nombor 2 paling tinggi dia. Still tinggi. Memang semua apa petanda kiamat. You know the prophet said apa? The signs of the last hours dah nak sampai end of time adalah bangunan semua jadi tinggi. Semua orang macam competing building higher upon higher upon higher building. He actually said that. Daripada tu tak jadi pun for the first 1300 tahun. Maksud 100 tahun ni baru jadi. So kita hanya mampu main kat playground je lah. Okay. What's that? Hello. Itulah. Oh, berdampak tu? KL. Tower. I heard dia punya tu kena tutup restoran tu. Bukan bankrupt. Habis kontrak. Oh, tapi tak renew. Bakal sikit. Nampak kepala orang. Sekejap. So dekat floor ni ada playground kalau bawa anak-anak yang tak boleh dikawal, bagi dia basah dalam tu. Kan budak-budak ni? Sudah lihat apa dia? You want to play as well? Tak. Air betul ya? Air betul ya? Bila aku main air? Kan budak-budak tu? Weh, kalau panas aku rasa hitam budak-budak ni. Ni apa? Sekejap mana ni? Dia kau patut bergerak-gerak ke? Baru buka dah rosak. Okey. Mari kita kacau budak dalam gua. Jayan. Main lo. Okey. Nak ambil gambar ni menunjukkan populasi kat Malaysia masih tak negatif. Unlike South Korea dengan Jepun yang mengalami masalah kemerosotan penduduk. Okay, dah bila ni? Am I considered as a pedophile? Ambil gambar budak-budak tanpa concern mak bapak. Adik mana? Okay, adik rosak, adik tak rosak. Yang itu rosak. Apa ni? Baru buka dah jam 6.
Kau rakyat Malaysia garang sangat. Abang rakyat Malaysia garang sangat. Okay, let's cream some kids. Apa ni? Play cave. Apa? Zaman sekarang punya taman permainan. Dia tak macam kau dah main swing kayu bodoh tu dah. Tak ada dah. Sekarang ni jadi macam ni dah. Dalam satu ni ada jambatan, ada apa tu? Slide. Ada apa tu? Hammock. Kau dulu main apa? Main balik batu. Okay, who wants to join pedophilic movement? Kena buka kasut lah. What? Tak, aku just nak main sama. Sebab dia jalan je. Jom. Tak apa kan? Dia ada kata tak lagi kan? Abang. Tapi yang mana tu? Yang kat sana. Alah, tengok dia tak bagi aku main tengok siapa. 5 hingga 12 tahun saja. Ni kira tahun apa ni? Kalau kalau 15 tahun Uranus Neptune, I'm still not there yet. Not even 1 year. Dia tak bagi tahu kan? Dia 15 tahun bumi dia patut tulis kan? Dia tak pergi bumi kan? So actually I can play. Sebab I follow calendar Neptune Uranus. Sebab tu orang benci kan lawan cakap dengan aku kan. Ada je logik untuk kau ni. So tak ada masalah ni. Kena main bawah-bawah tu je lah. Jalan bawah je. Memang tak lena. Ada park guard lah. Dia ada sanggup kasut ke? Dah RM10,000. Kena buka kot. Tak apalah, biarlah jangan susah. Kalau aku nak bonifil belik ni masuk pun tak ada. Oh, boleh masuk masuk. Eh, kat sini ada tangga. Pasal kita boleh turun ke sini. Eh, kenapa tak boleh nak? Oh, bukan tutup. Dia memang balcony kot. Potentially kat mana firework tu nak berlaku? Tengok tu. Tu gambar apa tu? Is it Happy New Year? Tu, reflection. Lemah lah aku ni. Okay, next. Okay, teruskan berjalan. Setawa Halia Merah. Macam mana? Setawa Family Stamp. Stamp. Kalancho, basically Kalancho. Setawa tu. Halia Merah is Zinjibar. Betul nama dia dari Costas. Tak, Costas tu dah betul lah. This is Costas plan. The fountain. Okay. Alah, masuk. Cuma kau nak ambil gambar. Kita tak nak ambil gambar tu. Tak payahlah, basah. Kau kita boleh jalan atas ni? Can we? Jom we. Di sini dengan belakang ni. Nampak tak? Eh? Dia detect ni kan? Tak. Mana kau? Sekarang ni. Okay, 1, 2, 3. Sekejap. Nampak tak? Okay. Tak jadi tak? Macam jadi?
But slide down. Ni slide sampai hujung tu. Kan? Kan? Masih yang boleh lah kan? Slide sekali je lah. Never coming back. Dia macam bahaya lah tu budak-budak. Yelah. Let's go down to concert. No, you look. Let's see. Boleh turun kat sini ah. Nah, aku nak healing-healing kat sini. Ada bulu-bulu. Boleh basuh kaki. Tak kaki. Boleh lah. Ha ni. Tunjuk. How does it look like? Kau nak ambil kat sini kan? Oh, ada fish. Tadi aku buat gambar dramatik ni. Tapi ada banyak orang. Let's see apa dramatik from an angle. Ada apa benda ni pula? Air? Tak tahu. Ada dia. Tapi adalah. Oi, hari macam cahaya tu. Oh, cahaya macam ni. Can't be helped. Can't help it. Oh, Santa. Kita ambil video benda tu. Itu dia apa? Tak boleh baca pun. Merry Christmas. I'll find something. I think it's trying to deliver a message. Something. Tapi tak baca. Can you read it? Exchange, pesta. Tak tahu. Tunjukkan. Okay. Ada drone. Okay. Bunga api yang menajukkan. That's all your apa tahun baru punya concert, celebration. Concert celebrity. Itu ke celebration tadi? Yes. Boom. Bawah tu. Jumpa di sana. Jumpa tapi tiket dah habis. Tak payah jumpa sangat. Okay, bye. Kira. Oh. So maksudnya kat sini lah akan berlaku. Anybody ada saudara dekat Capri dengan Tribeca? Kita boleh naik tingkat 20. Kena look down. Pandangan tak gitu kan? Kenapa? Siapa nak terjun dalam tu? Oh, dia tak bagi tengok. Sikit tak bagi kan? Who's never party in their life?
Dah kat tangga tapi dia tak nampak. Dia limit orang. Kat bawah tu apa? Tak, konsert kat situ. Ni, ni, di bawah ni. Ni. Macam ada orang relax. Tapi tempat pasal malam. Ada ada projector tembak kat situ. Tembak ke mana? Tak ada. Eh, kita bukan nanti relax pun sebenarnya. Kita tak keluar dia. Yeah, kan? Tak apa-apa. Bawa dia tu. Drone tu. Oh, is it drone lah? Macam. Oh, I know. Sekarang kan, orang tu tak tembak. Bunga pisang kan? Dia tembak drone tempat formation. Tak ada biji. Takkan tiga biji ke? Kena tengah buat rehearsal. Ada yang setengah. Calibrate. You know what? Cari makan dan snack. Lepas tu cari spot kat bawah tu. Sini masih kena halau sekejap lagi. Kan? Ya, nah, so tak. Apa? Baru 8 to 9. Yalah, cari tempat saya siap. Yeah. Kita jalan dulu tempat sejuk. Entry Plaza. Bawah ni. Awak, awak, awak. So, teruskan berjalan. Hujan lah. Pagi esok mesti semua orang lupa sebab jalan waktu malam. I think dia tengok rehearsal tu, dia buat something. Eh, bomba hujan. Bomba hujan. Tak boleh batu. Dia panggil bomba hujan. Haa, hujan. Sebab signal dia tak ada jauh sangat. Kau kau malu je formation tak jadi. Ataupun beli drone asing dekat Loyat, kau kau pergi kacau dia punya formation. Lama juga dia terapung dia diam eh. Pernah nampak kan orang buat formation firework dengan drones. In fact kan dia buat macam dragons lah, dia buat macam dragon. Dia kena banyak lah. Sebab benda tu semua computerized. Dia just ya, yeah, dia macam semua tu. Tapi itulah kalau satu tak jadi. Think about it, satu drone ni hanya boleh terbang about half an hour je. Oh, lama sangat pun. Bagi arahan kat drone lagi senang daripada bagi arahan kat manusia. Oh, zaman sekarang kan. Tak tahu cahaya apa. Laser tadi kot. Alah, kita tak ada payung. So, ingat ya, nak masuk sini kawasan dia bernama Our Room. Bukan Our Room tu gold ke? Eh, teater. Teater macam mana? Satu band lah. Cerita tadi tu lah, rumah ni village. Jadi tadi kat bawah tak boleh ni sebab kita tadi macam kita keluar tu dia ada. Jadi entry only. Habis macam ada orang 2-3 ada. Tiket. Sikit gila dia limit. Sikit lagi lah. Hei, ya. Tengoklah apa yang dapat nanti. Ni apa?
I still don't get my buttery croffle. Kan kita sambung kejap lagi. Kita ada sikit lagi. Kita dah turun. Food lagi. Either atas ke bawah. Bukan patut kita naik pada atas, turun pada bawah ke? Pada atas tadi. Oh, dia pada atas. So, turunlah. Ini kerja tangguh yang ada. Ada lagi level bawah tu. So dia nak buat apa ni? Macam garden dalam mall. That's photos. Ni je lah kat dalam. Sana bawah semua boleh nampak tinggi dan bersih. You know kalau pergi mall aku suka pergi supermarket dia. Kalau tengok supermarket dia, dia supermarket apa. Tapi ni tak salah supermarket apa dia ada. Besar gila sana. Oh, nampak. Appreciate the perspective. Nampak ujung. Tengok sini pula. Ujung. Ha, ni pun satu tingkat eh. Dari Adesemin. Inilah cinema dia. Orem-orem. Dining Terrace. Ke itu dia punya food court? Okay. Ooh. Ini juga kena ambil gambar. Tengok. Now you can see from inside the mall. Apa? Level 2? Kita level berapa sekarang? Macam macam sembut-sembut. So because of the floor pattern dia. So kita ke mana? Boleh je jalan ni patut turun. Jalan lagi turun. It's lagi 4x4. 4x4? Tengok kedai apa dia ada. Ni ada kedai apa? Sukan. Masih sport. Kita nak sukan ke? Maksudnya semua kedai, semua kedai dah buka lah. Bila, bila nak buka kedai kat sini? Ini tutup lagi. Ini coming soon. Ini iklan. Berapa gula? Stres ni? Oh, tengok stres. Sebab banyak orang. Sebab banyak orang. Ya, bila banyak orang, gula kau memang akan naik. Okay. Ni sketches. So, benda-benda kasut, benda camping, benda bersukan. Tu hujung tu apa? Gerai, gerai, gurai. Gerai, jirai. Jirai. Tak beli kasut, kasut aku yang untuk tahun ini. Memang kata ayah, aku kasut aku. Kan, tengok. Aku teruk gila. Yang koyak, yang koyak. Semua
Lain lah. Jangan sila jadi pertama dun. Tapi nanti dia akan rosakkan skeleton. Buat sebelah. Masalahnya, we have paid our taxes. So, tak, kau buat ke, kau tak buat ke, sebab masih dia rosak tak? Sudah apa? Ke dia, dia macam ni, dia bentuk U? Ke? Ke? So sana ada lagi? Let's see. So bentuk bentuk sampan. Dia lah cari restoran orang kaya makan. Tak kaya pun apa beli satu air dah lah. Sky juice. Sky juice ni. Oh. Kan lampu dia. Dia buat untuk hiasan tau. Kau nak beli ni for yourself satu pun tak mampu. Ini arkitek manalah punya idea buat benda macam ni. Sebab engineer takkan sibuk buat benda ni. Apa fungsi? Tapi cegah mana pun. Dia kat tepi tu macam ada cermin. Kalau ke atas pun nampak agak. So pencahayaan natural. Pencahayaan natural? Like natural. Ya. Yeah. Planet mana ada benda ni? Tengok tak boleh memahami art arts. Jom. So, kita vertikal sini. Ini dia bagi tengok sebab kau tak boleh dengar. Soalan itu soalan apa? Ya, itu lah kau ingat. Macam mana nak pergi ke situ? Tadi kat bawah tu yang kita masuk tu. Oh. Ramai tu sampai. Kan? Ramai je kau boleh duduk pis-pis ni tu. Ke dia... Apa? Ni bukan re-entry ke tadi? Inilah namanya apa? What were things now? Kleptokrasi? Apa ni kerasi-kerasi? Membuatkan kau? Is here behind the wall dan dia orang kat situ. So, maksudnya kalau hari biasa boleh masuk dah luar ni. Kalau binatang hari panas lah. Dah tak tutup lagi. Kau nak mati ya? Tak yalah, bukan kau kena apa sebuah salimun tu. Do you know them? Nak tengok dari sini pun tak boleh ni. Tidak. No. Hai. Tak ada kedai. Maka tu juga dia tutup kamu tu. Oh, tengok depan kedai tu pun dia tak bagi. Kedai kot gila. Like, what the?
macam lah Balenciaga tu kebulur sangat tengok konsert kau. Balenciaga pula. Kalau tengok tiket tu dari VIP dengan biasa. VIP tu lepaskan di depan. Berapa? Berapa tiket yang membuatkan dia tak bagi orang masuk ni? Yang ni free admission. Dia ada free admission. Free admission? Kenapa kita tak boleh free admission? Sebab tak sempat. Dia 15 bulan. Dia tahu ke dia lama berzina? Tengok apa dia? Mana baru tahu? Tengok, pantas explain. Takut kena shake violently. Dia dah ada tingkap lain. Mungkin kat depan, kat bawah. Soalan aku remain. Ni, building ni, kalau nak duduk nampak 12, aku tak rasa dia buka. Kau macam mana? Luar tu memang tak buka. Dalam je. Kalau kau nak duduk dalam pun, mestilah kedai tutup dia pun akan tutup. Kau tu macam mana? Kau tunggu sampai kena halau. Tunggu sampai kena halau. Tapi kita tak tiket cinema. Kalau tanya pop-up kat sini. Kompak? B basement. See? Oh, I know apa situ. Concourse. You know concourse? Search lah concourse apa saja. Concourse. Yang connecting. Pat, macam mana? Macam mana? Concourse bridge. Concourse bridge. Concourse floor. Bridge. Mak, tengok je lah masuk kongkos apa. Kalau aku tak tahu. Yeah, large open area inside a public building. Situ maksudnya kongkos. Ni lah ni, besar ni. Lepas tu sana ke sana kita boleh jantam tu ada apa-apa. Tengok macam mana aku tahu. Dia macam Saint Laurent tu lah. I know how to pronounce it tapi tak mampu pun. Dia orang yang tahu benda, dia memang miskin. Cuba yang tak tahu apa-apa, yang itulah duit paling banyak sekali. Tengok tak puas hati dengan tak ada hidup. So, si concourse. Suka hati je si kapak. Huruf apa lagi dia guna? Huruf apa lagi dia guna? M, mezzanine dah belajar itu kan? Lupa, ayah kan baru belajar. Apa? Yelah, what is the word? Mana ni ke pinggan? Sir, jangan lupa, sir. Kau nak kerja dengan orang putih, kau kena tahu ke tak? M-E-Z-A. Apa maksud dia? No, sorry, between two other people. Dia kira macam limbo. Satu setengah. In between limbo. Ni kan macam in between ya. Tiba-tiba ada lagi satu. Dia buat kat dalam ni. So dah pun jadi macam ni. Dekat mas ya? Haa, kat mas. Mesti dia punya things today. Haa, apa jurut guna? Tengok, aku tahu tak? Dia memang macam tu tau. You need to understand just ni hidup. Orang yang tahu banyak benda, dia memang tak akan ada banyak duit. Memang macam tu. Since all the time ago. Cuba ingat kalau aku sangat kaya. Macam level Sultan Brunei ke.
padi beras tu akan cukup 70 keturunan. I'll make it happen. Under 7 years. Because I have all the capital and resources. Kan sebab tak ada kan? Bawang dia ni pun nasib baik aku paksa baru nak publish. Depan. Oh, jingle-jingle. Sinan apa? Perfume ke? Tengok bodoh tak tahu. Miskin, tak tahu. Dan tak pernah memiliki. Season greetings and happy holidays from the Exchange PR. It's just for okay. And roadshow and the New Year's Eve party. Kindly note that the Italian cinema will close at 10 p.m. today. The rest of the area and the Exchange PRS will open. Shut up, is it? The live interest will open until 1 p.m. Mana butter crumble? Ke sini. Turun ni. So ni adalah tingkat kosmetik. Sebab tu orang putih yang datang kat Malaysia cakap dia tak pernah jumpa lagi negara yang mall sebanyak Malaysia. Malaysia lah. Macam semua orang cakap macam mall kita, that just an, another next level lah. UK bukan lah. You tak ada. Mereka tak suka kot. Tak, mungkin suka tapi mungkin mahal sangat kot. Mereka prefer market. You go to other country tengok mall dia macam, alah ni je kau mampu. Seriously, ni je kau mampu. Kau tengok mall kita, lain macam tu. So ada tempat healing, ada budak-budak main-main lagi. Kalau hujung lagi sampai mana? Tak bisa. Sampai dinding lah. Is that dinding? Tapi tu masih ada pintu. Itu tulis Muji. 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 Is that shop? Shop tu kat hujung sekali. Yang tu macam kedai baju, dia jual macam-macam lah. Oh, why don't I know? Terima makanan. Muji ni baru rumah. Boleh go. Tak payah lah. Betul. Macam dekat AI tu apa? Bila kita pergi Muji kat AI? Bila? Dia AI ni ada Muji sebelah. Nitori pun tak masuk lagi. Macam Nitori. Macam bukan macam ni. Kau nak Nitori pun tak masuk lagi. Aku nak tahu tu apa. Tahu tu pun sebab ada signboard. No, memang. Malaysia is just another level. Dia conquer semua. Adalah kat sini, I saw something yang design macam ni. Dia tapi dia satu tingkat je. Macam panjang kedai, dari hujung ke hujung lepas tu dia punya tertinggi arch. Kat sini adalah. It's very old, Victorian something nama dia. Sekejap. Yeah, I show it for you kot.
Dah jalan kat situ sebab dia tiba hujan, perlu duduk kat situ. Dah ada seorang kan. Funny map. Funny map. Dah patut tukar Arab. Dah patut tukar cincong. Macam mana ni? Macam mana ni? Ni ni cincong lagi. Tak boleh tak tak okey. Takkanlah aku masuk dalam ni, mesti kat luar je. Oh, aku tahu. Eh. Sini kot. Suat. Sebab dia kan nak panah. Tekan tak jadi. Dia maksudnya dia tak boleh tekan, dia kena swipe. Victoria, is it nama dia Victoria? Dia macam dekat dengan I just remember kawasan ni, bentuk dia. Ha, ni. Ke lain. Nama dia Queen Victoria Building. Macam mana kita nak tengok? Kita nak tengok dia punya. Oh, tengok gambar keluar dah. Queen Victoria. Queen Victoria. Victoria Building. Sini. Ha. This feeling tadi, akan remind me of benda ni tadi masa yang kat atas. Tapi dia tak adalah macam grand sangat pun, macam ni nampak tinggi. Oh ni lama lah, ni lama lah, ni lah. Lagi? Lagi? Tak, oh tapi memang nampak lain macam lah dia punya hand sebab ni memang building lama gila. Ramai gila cincong kat dalam ni. Nak beli apa? Air mineral satu pun $5. Asyik bela macam tu payu. Tapi lepas tu miskin sebab duit bagi kat kumpar nak bagi permain tanggung dia. Eh ni keluar ke? Ke mana? Mana battery recovery? Tak jumpa lah bukan ni. Tak ada bukan. Ini kau bawah ke? Okay. Last jangan. Ke sini? Oh, kita kena balik sini ke? Kita turun masuk bawah tanah? Okay, ni orang pergi main? Boleh buka lah kan? Dia ada lah, party kat situ buat cerita kat situ. Okay? Tapi stick tak boleh masuk sebab aku tak ada tiket. Aha. Oh, ada tiket zone AB. Mungkin yang miskin lagi. Tengok, tengok. Sama-sama tengok. Mana berita cakap? Ada site. So A dengan B tu memang konsert kat sini je. Konsert tu dalam ni, kau boleh ke sini. Tapi kau boleh A dengan B? Open to public. So macam mana kita? Kita kat mana sekarang? Kita kat sini? Kita masuk alam. Masuk mana ke sana? Jangan luar, jangan luar. Sebab dalam tu ada masuk sini. Oh. Kena keluar? Oh. Kau keluar ke sini? Kami tak ada profile kat situ. Tak. Jadi pun rasa nak hot chocolate sekarang. Macam mana sekarang? Sebab dah 10,000. Oh, 11 dah 2 tiket. Sekarang ni 12.
Mana gula? Berapa nak? Buruknya aku punya pattern. Tadi makan tu apa? Makan bila? Ni, ni tadi makan. Makan semboy. Semboy ni, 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 ni semboy ni, ni, ni. Okay. Buttery croffle hot chocolate. Bagilah aku buat apa dosa diet terakhir tu tahun ni. Oh. Ini kau buka 19.1. Kau tak ada sini kan 19. Kau tak balik lagi. So maksudnya nanti exit sini keluar ikut jalan luar tu. Tadi gambar tu kau tak nak ambil, dia lupa. Ada. So kena guna ke IQ sikit. Kenapa tak boleh keluar straight kat sini je? Kan senang. Jom tu dia terus masuk concert. Sebab dia ada tutup sini kalau boleh keluar. Okay, dia bagi lateral side. Ha. Ha, bagi lah sini lah. Yang tu belly. Ha, ha. Okay, okay. Sounds like an idea. Tengok, apa yang tak tahu apa yang terjadi. Chocolate. Chocolate. Ini benda ni dekat Belgium dan France ada benda ni. Nak. Kau makan ni kan rasa macam. Tak apalah. Let me menabung 100 tahun lagi. Apa yang beratur? Please lah, ice cream je pun. Kau dia letak rum lah tu. Agak enak kadang-kadang kan semua benda ni just grab bag. Bag kat mana-mana ada. Tapi disebabkan you pay for the brand tu. Dia just a premium associated with it. Kali kita duduk sini je. Tunggu macam, dah balik. Aku balik tu. Entah-entah kan dekat apa, Menara Merdeka tu ada orang tembak nanti. Padahal Merdeka tu terpingkau je. Buka, kau buka tingkat lah. Macam, tingkat tak ada. Tipu gila. Mana buttery croffery chocolatey? Oh, good dapat. It's chocolate orang kaya juga. Padahal coklat Sabah kan? Dah gila aku ni. Kill the premium feeling to it. Orang miskin macam kat macam tu. Kalau tak mampu. Tadi we from here. Okay, let's explore this floor. Oh, it rhymes. Let's explore this floor. Ni tembus pergi mana? Ni toilet. Oh, tapi boleh tembus di sana. Okay, kita pusing je. Let's pusing. Thank you.
ada food exchange. So kita bertukar makanan dengan orang yang lebih memerlukan. Food exchange. Do you have any food to exchange? Ada. Semua di dalam. Okay. Ada ke orang susah kat sini? Oh, ni tempat kita datang ni. Ni kita sini kan. Now okay, we go to the left. Cita apa? Cita ke yang keluar to the side? Ke tengah-tengah tadi ke? Oh, nampak gambar orang semayang. Surau kat situ. Oh, ingat surau kat situ. Surau kat situ. Maksudnya kau naik daripada MRT naik surau sebelah kanan. Tingkatnya pada ramai sebab tingkat ni dia ramai orang mampu. Sebab apa? Makanan. Sebab I tengok the dessert yang croissant tak banyak. Bukan croissant lah. Croissant. Croissant. Tak banyak. Croissant. Dia ada tilas kelas. Apa? Tilas kelas. Boleh? Siap, Mei siap. Uyo, berapa inci tu? Baik beli monitor Apple tadi tu, 19 je. All in one lagi. One in 11. Pasal ni kan 11 dah lagi. Huawei 5 rugal. Huawei masalahnya. Dan negara tu tak bagi dia lagi funding. Ah, dia semua lagi. The phone mampu. Dia yang tak dibenarkan. Oh, tengok orang. Dah pukul berapa dah ramai orang lagi? Benda nak tu. Oh, untuk food exchange adalah food park. Bukan tempat bertukar makanan. Jom tengok food park dia. Sini. Give it a review. Nak masuk ke sini. Kau nak beli pun nak tengok. Okay, ini adalah food court. T-Rex yang dipakai sebagai food exchange. Bukan tempat kau tukar makanan ya, kalau korang susah. Kalau korang susah, pergi banyak tumal. Si Kanda, pernah gak si Kanda? Oh, dia ada. Ada ke battery crossery? Apa? Kau datang dulu. Okay, fokus dia yang besar, tempat yang banyak. Tak cukup boleh bawa tika, which kita ada. Dia orang semua tak takut ke? Dia tak takut kalau makan waktu malam, you lose control insulin. Semua tak kisah. Semua orang tak kisah, aku je yang kisah ni. Thank you.
harga macam sebab fokal kan ni tarik kurang lebih kurang ya Naimi tak? Ha? Naimi tak? Yimi? Where? Ha ha? Kan hari tu makan je. Boleh dipertimbangkan. Kari utiak kat sini. Ni apa? Yan Mao Thai? Tu Thailand lah. Lajunya kamera tu meninggalkan cerita. Okey, ada sorry. Ada berita makanan ni. Ada hiasan-hiasan. Apa tu? Payung kubur. Ada toilet senang. Boleh masuk Olimpik sekali. Isn't it seizing buat Olimpik? No. Dah dekat ke 10. Deep fry. Ooh. Cuma. Bateri. Best cooking. Dah sini dulu. Kita ambil lagi tengok. I think dalam tu ada croissant. Berkantor tu. Ha? Dalam tu ada croissant. Oh. Tu macam dog pokok. Bukan tu lah tu. Supermarket Mercator tu. Dia macam Aeon Food. Oh ni tak ada. Tak pernah. Dayon. Kenapa kita makan kat Petaling Street? Tapi ya, kalau makan itu stres. Stres banget orang. Wasn vibe yang lain macam. No, Wasn ni pintu dia ada fluorescent dan dia ada tu. Mesti tikam. Dia mesti tikam. Dia tulis cincang. Main tak dapat apa ni? Ni apa ni? Oh, dia lotion. Dia tulis vanilla. Okay. Try lah. Aku ambil spring. Ni vanilla. Kita. French. Serius? Kuan Yin will approve. Bawa perempuan. Ada caring. At least dia tak macam apa tu? PV dekat Bukit Jalil lah. Caring semua satu row. Ah ni Nami. Tengok bila kau miskin, kau pergi kedai biasa je. I don't bring my spread. Is it important? Can you believe that? Ooh, dia ada satu. Boleh? Jom tengok dia ada spread. Oh, sorry. Okay, lagi kat sini.
Oh, ini croissant yang ada almond cream. Dia actually ada bau. Some kind of bau. Saya bau lotion tu. Bukanlah, aku cakap benda tu lah. Oh, aku makan ni je. Oh, lari. Tapi dah malam. Memanglah okey tapi savory. Can we buy get something and pergi melengah dia makan kat somewhere? Tak tahu? Sama dia decide. Nah, kau makan nasi lemak. Kau nak ni? Nasi kari? Ayam seko? Too heavy, too heavy. Are you aging? Sausage ke? Bread. Cuma ni boleh lah. Apa lagi ada? Masih tengok dalam pagi dia ada. Dari tulang saji. Kira maksudnya kalau sibuk sangat kat luar sana, datang masuk dalam supermarket ni sebab dia ada food selection yang besar juga. Ini macam ayam lah. Inilah ayam yang aku nak. I just want the ayam. Oh, dia macam dalam ni. What about air? Air ada bawah. Maca? Tu kan maca? Maca? Ah, beer tu beer. Di lift tu macam, tapi tak sejuk. Kan kita beli ais. Malah. Tu lah. Tu dekat tu. Kenapa tak kita beli cup sikit? Lepas tu beli ais. It's too much. Jadi candy. Ingatkan spaghetti tadi. Tu ya, aku tak jantian lah. Ada ais tak rasa? Kalau ada ais, why not kita ambil? I'll get a cup. Yes, sir. It's sabun. Takkan tak ada jual? Oh, ni kot. Makanan ni je. Dalam ni tak ada DIY. DIY confirm ada benda ni kan. So, ini je dah pilihan yang ada. Mesra Alam. Mesra Alam. Eco. Kira tak ada cup. Kira ada jawab. Apa yang boleh jadi lengkap? Itulah. Besar gila. So, kau minum macam? Kau ingat berapa gantung? Makan gantung ada apa? Ya, dah jual satu bag. Tak apalah. Kita tengah cari cup sebab cup dia, cup fancy. Cup eco. Itu tak eco. Gam. Tapi dah ada. Elok lagi kan? Dalam tak ada DIY eh? Ada. Semua kena mahal. Fine. Oh, sensor murah lagi.
RM5 tu. No? Ni macam mana? Sampai jalan tu. Eh je. Kalau aku ni nampak pelik. Oh, bila tu macam mana? Okay. Kedai-kedai macam Texas tu dia tak bagi kita beli ke kalau nak beli cup dengan ais je? Tu kan ambil. Tadi kan ada kedai nang-nang tu. Nang-nang tu kan konsep ambil kat chang tu juga ke? Aku sedang berfikir. Ada kan. Ya je lah. Senang. Jadi kau boleh minum banyak kali. Okay, naik. Mana dah? Apa eh? Air apa? Kan lah air kosong. Air kosong kita dah ada. No? No? Ini aku nak. Apa tu? Tu, tu, apa tadi aku cakap aku nak tu lah benda. See my brain actually picture it. Benda tu sebenarnya memang ada. Battery. Waffle. Macam nak buat? Panas sekali lah. Tapi pasal. Masalah lagi dekat mana sekarang? Battery croffle. Tepung ke? Oh. Tepung. Dalam makannya lah kosong kat depan tu. Dah kata importer kan. Ambil lah air dengan ais. Air berperis. Air berperis. Selamat tak? Ni doktor prepare. Ni ada apa? Cherry vanilla. Ya? Cherry vanilla. Serius satu tu RM2. Included 42 gram added sugar. 83% benda ni adalah gula. Kena dah lah kan? Macam dia import bukan Malaysia ni. Ini macam import. From Malaysia ni. Ya memang import. Ush, ini memang menyakitkan badan lah habis-habisan ni. Dia menggunakan HFC. Okay. Ais? Apa? Air apa? Cherry juice. Kau minum coklat tu? Apa kau nak tu ke? Ha? Cherry tu? Tak lah. Bukan asal tu cakap tu Cherry Rabina. Cherry Rabina? Hati kau Cherry Rabina. Yang tak kisah. Sama di decide. Coklat milk. Okay? 36 pun saya less sugar. Ini Thai ni. Tu soya milk. So, almond lah. Okay, itu amino acid salah. Itu yang scam. Itu dah kena ban eh. Itu dah kena ban. Itu purely sugar benda tu. Tak tahu. Dah banyak game pilih lah dulu. Kena wine. Magnolia. Apa ni kau buat berat-berat ni? Ada air kosong? Ada. Ada air.
beer, air kosong, snacks, tripod, pinggir rak. Semua semua sampah, Bat. Ah, cepat pilih. Kau nak itu ke kau nak kurma? Yelah. Apa? Yo, coklat tu. Kenapa tak nak? Elias suka. Sedap. Tak sedap. Kalau tu nak ambil coklat tu? Sama kan, tu dekat juga. Tu, nak. Tu makna dia. Fresh milk. Okey lah. Kalau nak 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 baik ambil ni super slim. Pak dengan kita beli mesin. Tu itu kosong. Dah. Alah, satu piece saja ke? Ada cukup lah. Berjam seminit. Tak nak ambil botol yang kecil ke? Tak nak kena ke? Cari kot tu. Tak semua try. Beli tak, tak ada, beli beli satu. Semua share. Kau lah. Tak nak, tak nak mati. Tak nak. Kita ada ais. Ha? We have ice. Tak patut limit kat situ. Macam-macam boleh ambil dari sini. Ha, Nescafe ada benda baru sekarang. Hai. Ni kopi. Kopi ke? Almond latte. Latte tu kopi lah. Last year kita minum ni? Latte tu ni kopi. Kopi ni. Ha. Pistachio. Nak ni? Dada coklat. This can be my chocolate tea. Ah, ada tiga. Tu kecil, okey lah. Ada tiga. Pistachio ke tu? Pistachio milk. Pistachio milk. Ni lah. Haa, boleh lah try. Macam mana dia buat milk keluar pada pistachio? Haa, macam rasa kecil. Ni siam lah. Dia perisah je. Total sugar 1 gram. Entah apalah. Dah. Oh, ambil makanan tadi. Jom. You know, I kind of have that unsettling feeling. Dia punya celebration tu not going to be like that happening macam open space Merdeka tu. Sebab nampak dia restrict dan kita quite far away daripada obstructed scene. Tengok tu macam tempat penuh bangunan lah. Nampak sikit firework lah nanti. Selalunya kan bila aku ada feeling macam tu, it's actually true. So, nak makan apa? Kau nak blue cheese? Kau nak pergi duduk orang putih? Kau kena belajar makan cheese. Cheese cakap orang kan? ini yang mahal ni. Goda ni. Goda dengan truffle ni. Ni kau memang orang kaya aku makan ni. Ha tu? Ini Skilton. Kau Skilton tu biru tu lah. Tu mahal kan tu. Tak, kadang-kadang dia mahal tak sebab aku tak nak asyik tu kampung buat begitu. Jom, dia makan kan? Kau tak jumpa orang ramai? Alah, tu ambil benda. Tu, bukan ambil kat sini ke? Benda ke mana? Cheese system dia? Ha? Oh, ni? Sausage? Tu apa? Oh. Aku tak nak senang. I'm forcing people to eat along. Dengan potato. Oh, okay. That's buttery enough. Ni mayonnaise.
Takutnya. Rasa nak baik nak makan ni je lah. Kenapa? Kenapa tu? I hold this. Korang pilih. Aku pilih. Ya. Eh, mana? Sorry. Ambil tu. Betul ambil? That's not the spirit of Happy New Year. Tak apa. Tu kena atas tu. Benda-benda kat aku sempat repit ke? Tak, itu ha? Tak tahu? Ya ke? Sausage? Tak ada ke? Nugget. Ya, ada kecil makanan ni. Okay. Find the croffle. Dah. Jom, payah. Payah mana sini ke? Eh, ke makan ni sini makanan je? Ah, bayar jalan sini tu. Kau dia boleh sekali je. Terus. Kat mana? Nak pergi? Situ, jom. Nak cari dia dengan dia? Cari Australia? Dia balik sini, buat kata nama ni. Sila. Oh ni? Masa saya? Kau tak ada, aku ada je. Alah, patut bayar pakai bus dia tu. Nak collect point. Sikit lagi. Kau ni tak sempat dia nak full process. Janganlah angkat laju sangat. Kat dia dah tak ada masalah. Mana? Outside. Oh ya lah, tadi dah tuduh. Oh.
Macam nak keluar ni? Dah pukul 10 orang ramai macam ni lagi. Semua orang tak akan magnesium ke? Situ ke? Haa, so? Keluar. What? Dia suruh kita keluar kan? Cukup buat benda pelik kan? Lepas tu bunyi, nanti bunyi. Keluar pintu konsert. Lepas tu kau dekat dalam. Kau dekat selepas tu. Kalau tak tahu. Kalau apa? Hah? Ini apa? Oh. Tu, ini apa? Ano je pintu? So situ mesti tak ada ghost rate je? Dia kena ghost. Masuk ke keluar balik? Masuk. So teori kau tak boleh pakai jugalah. Sebab ada besi ni. So macam kita masuk. Kau boleh masuk. Can we? Ada lah jalan? Ada? Ni pintu? Ni paling kena keluar dari tempat. Alah. Eh boleh lah. Wah sejuk. First time datang, boleh kan? Tak apa, yang penting matlamat tercapai. Ada lah bukan beli yang buat. Macam mana? Cuba tu. Lakon. No. Long Kong. Bukan lokal. Pelik. Long Kong, Paris. Oh, Paris. Paris.
Tu stress level lebih 50 lah. Okay, mana? First of all, entry. Sila marah jadi rakyat. Marahkan yang miskin. Did you bring the rug? Rug. Mana? Terus mana lah kita dekat tepi ni tadi? Tapi ada besi-besi. Okay. So. Ni ke T-Rex? Haa, T-Rex. Terus kat sini. Kenapa tak duduk atas lantai tanah bumi? Tanggal berapa? Sial, miskin tak ada pisian. Kenalah duduk tempat yang jauh. Kita tak masuk sini ke? Ikut ramai-ramai ni. Apa dia orang masuk sini? Dia ada tiket. Kata ada photo stick je. Apa? Wristband atau siapa? Wah, oh, ramainya rakyat Malaysia. Ini kan rakyat Malaysia je, macam-macam rakyat je. Bayangkan nak balik nanti macam mana? Kata-kata balik. Tak pun pergi yang terjem ke hitam. Jauh lah. Boleh? After all, satu setengah bodi ni. We got time. What time now? So, berapa jam lagi? 10 minit daripada Sirkin Sirkin Sirkin. So, nak pergi situ? Boleh? Sini memang kena akan meletup nanti. Boom. I am too old for this kan. Tapi gigih juga. Cepatlah pergi haji umrah supaya aku tak rasa bersalah sangat. Okay.
Dah daftar tapi aku kena umur Nabi Noh baru turn aku sampai. Kalau nak ikut mesej tu cakap apa? 2165. Maksudnya it's not even this century. 2165 dah masuk 21 tau, bukan 20, dah 21. Ke sekarang dah cepat sikit sebab I registered that was when like 7 years ago. Mungkin some people dah mati ke apa kan, dia cepatkan lah kau punya turn tu. Mungkin sekarang ni dah 2065 still 2065 tu aku dah renyot dah. So, kita duduk kat kedai ni je. At least ada chicken. Masalahnya kan, kau kenal semua ni. Dalam muka, apa, obituary hitam putih monochrome. Kan? Ada je. Pun tak kenal juga. Apa? Jom. Kau tengok dari mana? Dari podcast. Daripada lubang kecil-kecil. Ada je food truck. Sibuk lagi makanan kat dalam kan. Sekarang kita nak naik atas tu. Empat. Anybody ada relative ke Axon? No. Okay, dia orang dapat free show tau. Itulah. Itulah guna duit banyak. Apa ni? Pusatan Goku Malaysia? Apa cincang dia tulis? Tak tahu. Jadi kau buta huruf. Jadi apa
Kan duduklah sini. Senang. Konser tu kat mana? Kita nak duduk bawah tanah mana? Ni. Tanah mana lagi yang ada? Mari kita, mari survey tempat. Boleh, boleh, boleh. Macam kucing duit orang ramai tu kan. We are about to become a cat as well. England, wake up! Man. Kat mana tripod elok? We priority the tripod now. Pick a spot, pick a spot. Somebody decide. If I want to sit up to one. It's supposed to be like, hey, so there's so many people. They perfect as two. You said orang, ke tengah tu. Sini, Ellie nampak Santa. Ah, boleh lah, boleh lah, boleh lah. Jangan nak merepek sangat. Oh, full base. You people set up. Buka lampu. Apa? Apa sesuatu itu? Ah, dan? Acok nak bisa.